in Thailand, bebe. Ya, kita tangkis yang. Benar sekali Pak. Di sini ya. Boleh kira. Mana dia peta? Dim sum Chabora. Yang, bukan ini ya? Okey, okey. Sana, bagi. Okay, masuk. Ada sama tak? Eh, tak ada. Selerai nampak tu. Dia jauh dah semayang dia. Semayang dia. Itu mangga pun ada. Tiga pas semayang kilo. Cantik sebab dia semua arah yang sama. Your destination will be on the left. Ada orang dia sewa untuk sehari kan? Parking dalam. Oh yo, parking depan gajah terus. Ya, ya, tak nak lah, ada dekat gajah. Wow. Janganlah naik gajah. Cool. Mana? Jom. Oh, pesan. Ini berapa? 40 baht. Ya, potret, potret. Halo, you na yo, halo. 1 2 3. 1 2 3. Ada player. Ha. Dian gajah. Oi, dia pergi makan. Banana. Yang banana. Ha, dah bagi pisang. Bagi pisang, bagi, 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 bagi. Ah, good baby Jones. Forever flawless. Ah, kita kan. Eh, bawah atas, atas. Best lah mall dia. Macam-macam dia yang. Meriah mall dia. Tuh tinggi ya. Wih, wih, woi laju cooking class. Ha, ada letak, letak. Sprinkle, sprinkle, sprinkle. Sprinkle, ha, letak. Ha, pandai. Ara. Ha, pergi. Oh. Red bean. Hmm? Red bean, Japanese red bean. Japanese red bean. Oh. Japanese red bean. One. Green tea milk satu.
Ini satu. Awak nak pulut atau pulut? Ini apa ruas? Tu pulut ujung. Ah, tu pulut. Wah, ubi. Uyo. Boleh? Cheese ke? Spicy. Salted egg. Spicy Z. Z ni sedap lah. Ui. Blue crab. Patai ha. Nak satu? Tadi nak main taman dah. Nak main taman apa lagi? Tadi bapa dah belanja dah. Set nasi. Oh, besar ayam dia. Besar lah. Ada nak kacang? Kacang. Phone boleh, laptop boleh, semua boleh lah. Memory duduk sini ke duduk di... Memory dia ada internal lah. Boleh lah bang. Wait 2 minit lah. How much? 60 baht. 60 baht. Tu. Jesse, how much? $399, no name. Hand name $599. Oh, kasut baby. Harana ada kasut raya. Ini dia ni. Kasut. Mana kasut? Berapa satu? Banyak harga. $150 kuat. $108. Berapa ni harga? $599. Macam mana nak tahu halal ke tak? CP. CP Malaysia kan? Spicy pork. Baik tau. Colgate? RM6. Alah, letak, letak. Letak. Jangan nangis. Kai tok de cha. Oh, sedap yang bau. Ada meja. Sini lah ni. Boleh kan? Sampai dah. Yang baru punya Thai dengan peha asing lah. Sini ke? Tak. Oh, ni temple kan. Dia ada tulis sikit berkahannya. Ke belakang sudah. Ada je tripod. Wah, sampai kat atas ni ada dia punya berhala.
Harap ambil gambar papa mama. Sudah ke? Baju dia ambil. Wah, tiket bekal. Ha lah. Ni session bawah. Beli tiket ah. Dia orang keluar kan? Sini sini. Oi, gegak. Okey dia. Berapa umur dia? 7 tahun. Nasib dah jadi satu tapi dia lahir bulan 12. Ramai lah. Bila saya tegur, semua jiran dah. Itulah. Seorang nama Kak Lestari Pucung jumpa semalam. Kita pergi night market tanya duduk dekat. Mana Pucung apa? Sini dulu, dia orang keluar dulu. Mana pekerja dia? Tak ada pekerja. Eh, hey, dia nak slide. Oh, ada view lah. Yang ambil gambar tayang. Tu nampak satu hanyai. Eh, dia ada bangunan tinggi juga. Ada pasir yang. Masjid. Tak ada. Tapi dekat dengan kafe yang kita nak beli sekejap lagi, ada sebelah je masjid. Sini. Ha. Alah, tengah tu. Budak free, 2 orang. 2 orang? 2 orang. 60 bar. Tapi ketika ada... Tak ada. Tak ada. Okay, sekali lagi. Alah, kam. Sini. Wow. Nak makan? Hmm. Ambil gambar sayang lah. Ambil gambar sayang. Makan. Sayang, situ, cantik. Jangan duduk kat panas. Duduk kat cerah je. 1, 2, 3. Alah, sini. Wih, kuatnya angin. Nice. Siang, bot tu nampak macam gerak ya, padahal tak gerak pun. Dekat panu makan kafe lah, sebuah minum dekat panu. Oh. Ke steak, pizza, selak dekat panu. Oh. Dia makan seafood lah, ada tenjang, nasi goreng. Oh. Satu lagi. Tak sanon ya? Huh? Oh. Hey. Hello. Tengok dulu lah. Okay. Itu dia pad thai. Ah, ni payung. Rendam pokok dalam ni. Untuk apa? Oh. Jom. Duduk belah bawah payung. Duduk bawah payung, please. Eh, janganlah juga. Duduk bawah payung. Nanti ada yang kena heat stroke. Jual apa? Boat. Boat. Ada remote control. Kau rasa eh? Kau rasa? Okay. Oh. Depan ni masuk lagi dalam hand. Depan ni, tarik. Depan ni.
Saya angkat ni. Oh, okey okey, harap. Tak apalah. Eh, dia buat rumah ke atas tu? Banyak hasil itu macam dalam Songkla. Ya. Songkla tu apa ingat? Negeri. Samila Beach. Samila Mila Wakawaka You have arrived. Samila Mila Sanggewa. This is Songkla. Sana kat sana lagi. Oh, ada parking lot. Ada OTI. Ha, jom. Kalau ada lah, tak janji. Siapa je? Murah kan? 10 baht je. Terus. Macam ni lah. Macam ni. Songkran. Nak duduk sini? Culture wow dia daripada kita kan? Culture main lain-lain yang dari Malaysia tu. Wah, ada tempat duduk. Ini untuk orang dia. Dengan bajam. Alah, kam. Sini. Salah satu benda yang harus di try. Jom, try. Tapi tak ada orang. Halal. Roti pulut. Mak, dia melalim. Tak lain. Okey. Cukup saja. Dah. Dia buang kau. Nak duduk, duduk. Ha? Buat apa? Dah, buang yang kat Malaysia tu. Golongan. Ya, pastilah, pasti tumbang. Song kelapak. Tutup. Kalau tak, mesti ada budak dah. Kak tengok orang dengar jogging. Ya ke? Masuk lah. Main. Hello, one ice cream please. One ice cream. Money. Thank you. Oh.
Jom. Sebelah ni tak pergi lagi yang. Ano no. Kita makan, jom makan, jom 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 makan. Bisa dia. Nasi goreng udang. Dah lalu mana? Pakai chicken. Baht. RM1.3. Karabau 10 baht. Omong 50. 12 baht. Sini setengah kan. Yeah. Letak dalam bakul. Halal ke tu? Banyak dah orang beli. Murah memang. Okay. Burger halal. Spicy chicken burger. Burrito ni memang sedap. Banyak betul abang punya air ni. Red Bull. Murah sangat. RM1.20.